Assalamualaikum, selamat datang ke episod 5 Kena Soal bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. KJ, saya tengok KJ hadir pagi ni sedikit letih sebab saya andaikan ada aktiviti yang berat pada hujung minggu lepas. Boleh ceritakan pada semua KJ boxing dengan siapa, Muay Thai dengan siapa? Ya, saya ada pertandingan tinju dengan seorang atlet Muay Thai. Saiful Marikan semalam hari Ahad. Yalah, 2 pusingan, satu pengalaman yang menarik bagi saya. Endingnya macam mana? Ending dia ini bagus sebab selamat, semua selamat. Saya nak jaga keselamatan saya sebab walaupun dia bagi chance sikit tapi pukulan dia tu memang pukulan yang betul lah. KJ berlatih untuk fight ni lama lah kot. Sebab kita ada buat satu program tempoh hari, sekali tu sajalah saya ni. Kemudian saya bayangkan KJ practice ataupun training banyak. Saya sebenarnya the last sebulan ni banyak sangat aktiviti setiap minggu. So nak sediakan diri saya untuk perlawanan ni mungkin dalam seminggu sajalah. So tak banyak masa. You know KJ, masa saya mula mengenali KJ, andaian saya adalah KJ sebenarnya seorang introvert yang terpaksa menjadi extrovert sebab politik. Tapi lewat ini semenjak 2 tahun ni, saya tengok KJ tak boleh duduk diam. Akan sentiasa buat sesuatu. Is this part of your coping mechanism or is you just enjoying a different part of life? Maybe coping, maybe mungkin ada dalam subconscious ada senarai yang perlu diselesaikan. Bucket list. Mungkin tak tahu. Menjelang usia 50 tahun ni macam-macam yang melintas dalam pemikiran. Dan if you don't do it now, when are you going to do it, right? Betul. Interesting. Okay, so dalam episod Kena Soal kali ini, seperti biasa kita akan menyentuh beberapa topik yang menjawab soalan daripada penonton dan pendengar. Sebahagiannya adalah isu topikal, isu yang sedang berlaku, isu semasa. Sebahagiannya adalah soalannya lebih meluas, yang tidak menyentuh satu insiden secara spesifik. Yang kita mulakan dengan yang pertama dulu, ataupun jenis soalan yang lebih topikal, yang ditanya oleh agak ramai pendengar. Safwan Kai, Tarmizi Bakri, Nashrid Jumati, Ahmad Faiz Muhammad, Dis Faris, Georgia Brown Sugar. Terima kasih atas soalan anda berkenaan dengan apa yang sedang berlaku antara Thailand dan Kemboja. Dan juga persoalan tentang adakah peranan kita sebagai Malaysia dan pengerusi ASEAN adalah peranan yang penting. Secara ringkasnya, sebelum saya serahkan pada KJ untuk kita buat perbualan yang lebih meluas, ketegangan ini yang terbaru ini berlaku pada lewat Mei 2025 apabila seorang anggota tentera Kemboja terbunuh dalam pertempuran senjata kecil di kawasan sepadan yang dipertikaikan. Kemboja dengan Thailand ni dia ada sempadan ratusan kilometer, tak silap saya 800 kilometer, dan disebabkan insiden itu merosakkanlah ataupun mencederakan hubungan antara dua negara. Kemudian ia melarat kepada sampai sekarang sudah lebih 100,000 rakyat Thailand yang terpaksa dipindahkan dan juga ada puluhan terkorban antara kedua-dua negara. Tak silap saya ada bukan tentera pun ada yang terkorban dalam konflik yang sedang berlangsung ini. Tambah cerita, ada insiden politik di tengah-tengah ini kerana satu perbualan antara Perdana Menteri Thailand Paetongtarn Shinawatra dan juga Perdana Menteri Kemboja, bekas Perdana Menteri Kemboja Hun Sen, yang telah dibocorkan oleh Hun Sen, di mana dalam perbualan itu Paetongtarn merujuk kepada Hun Sen sebagai uncle dan juga mengkritik ketenteraan Thailand sendiri. Jadi ini sudah tentu dilihat sebagai satu pengkhianatan oleh golongan di dalam Thailand, terutamanya tentera Thailand, dan membawa kepada satu keadaan di mana sekarang ini Perdana Menteri Thailand digantung jawatan dan sudah ada 2 pengganti sementara. So itu konflik secara ringkas apa yang berlaku sebulan lebih ini.
Tapi KJ, memang kita tahu Kemboja dan Thailand ni ada sejarahnya. Mungkin KJ boleh ceritakan sedikit sebanyak what is the history sebagai backdrop kepada the current conflict. So sejarahnya memang ada pertikaian sempadan macam Syaril sebutlah, sempadannya sepanjang 800 kilometer dan ada pertikaian khususnya berkaitan dengan beberapa kawasan yang boleh dikatakan sensitif, terutamanya satu kuil yang mana kuil itu telah pun dianugerahkan. Kuil itu berada di atas sempadan dan sewaktu Perancis menjadi penjajah kepada Kemboja, mereka telah pun menyatakan bahawa kuil itu berada dalam Kemboja dan bukannya Siam, dan peta itu digunakan sebagai asas tuntutan Kemboja kepada kawasan sempadan tersebut, terutamanya kuil tersebut. Pada tahun 1962, Mahkamah Keadilan Antarabangsa ataupun ICJ memutuskan bahawa kuil tersebut adalah milik Kemboja. Namun wilayah sekeliling kuil itu terus menjadi kawasan pertikaian. That's where the Thais put their army lah. Walaupun kuil itu dikatakan oleh ICJ, diputuskan oleh ICJ milik Kemboja, tetapi tentera Siam berada di kawasan sekeliling kuil itu. Ketegangan meningkat pada tahun 2008 apabila Kemboja telah pun minta dan mendapat UNESCO mengisytiharkan kawasan kuil itu sebagai tapak warisan dunia, dan selepas itu ada lagi pertempuran dan Mahkamah Keadilan Antarabangsa mengarahkan pengunduran pasukan tentera dan penubuhan zon bebas tentera pada ketika itu. So memang dah ada sejarah yang lama pertikaian antara Cambodia dan Thai. Untuk kali ini saya difahamkan ada sekumpulan tentera Kemboja yang bertembung dengan sekumpulan tentera Thailand dekat sempadan, dan apa yang saya tahu pertembungan ni biasalah sebab mereka ada tentera di belah Kemboja yang patrol dan di belah Siam, dan memang tidak berlaku apa-apa pertempuran. Tetapi somehow pada insiden yang terkini memang ada seorang tentera Thai yang telah pun dibunuh dalam pertempuran antara kedua-dua kumpulan tentera ini. Kemboja atau Thai yang asal tu? Kemboja. Ya. Dan backdrop kepada pertempuran ini adalah backdrop politik lah. So kita tak boleh tolak bahawa apa yang telah berlaku antara Hun Sen dan juga bekas Perdana Menteri Thailand, sebab Petong Tan sekarang ni digantung tugas oleh Mahkamah Perlembagaan Thailand disebabkan apa yang dia telah pun cakap kepada Hun Sen dalam perbualan telefon itu. So ramai yang kata bahawa ketegangan politik itu jugalah yang telah menyumbang kepada ketegangan di sempadan yang mengakibatkan tindakan pembunuhan tersebut. Dan bila tindakan pembunuhan itu berlaku, maka dia telah escalate lah sehingga ada serangan daripada jet pejuang Thailand, ada tembakan artileri daripada Kemboja yang telah menyebabkan 130,000 rakyat di belah Thailand dipindahkan daripada kawasan daerah sempadan mereka. So ada yang kata this is the political fallout daripada pergaduhan antara Hun Sen dan juga Thaksin. Yang menariknya Syaril, sebenarnya Hun Sen dengan Thaksin ni selama ni adalah sangat-sangat rapat. Mereka dikenali sebagai dua sahabat yang karib. Waktu kalau tak silap saya Thaksin diguling, dia telah pun mendapat perlindungan daripada Hun Sen. Sebab itulah anak dipanggil Hun Sen uncle. Tetapi sejak kebelakangan ini Hun Sen nampak sudah menjauhkan diri daripada Thaksin dan telah mula muat naikkan posting-posting di media sosial yang agak kritikal terhadap Thaksin. Ada banyak teori lah kenapa dia buat sedemikian. Antara dia berkaitan dengan kepentingan ekonomi, kepentingan perniagaan. Juga Cambodia berdepan dengan kelembapan ekonomi, dan sekarang ni Kemboja dipimpin oleh anak Hun Sen, anak sulung dia, Hun Manet, dan mungkin ini juga adalah satu usaha untuk alih
perhatian rakyat Kemboja daripada kelemahan dan kelembapan ekonomi Kemboja itu sendiri? Saya rasa selain daripada segala isu yang KJ bangkitkan, menarik juga untuk kita refleksi bagaimana setelah lebih seabad, kesan dan implikasi daripada keputusan bekas penjajah itu masih lagi memberi kesan besar kepada dunia moden dan dunia contemporary. Seperti mana kita semua sedia maklum, antara asas kepada pertikaian yang membawa kepada sekarang genosida di Gaza dan di Palestin, Nakba dan semuanya itu berasaskan ataupun bermula sejarah modennya, sejarah abad ke-20-nya adalah disebabkan satu garisan yang dilukis antara Britain dan juga Perancis untuk menetapkan siapa yang menjadi wilayah, mana yang menjadi wilayah siapa. Tapi rupa-rupanya bagi yang kurang arif, di Asia Tenggara pun ada kesan yang sebegitulah, sebab Perancis seperti mana KJ bayangkan merupakan kuasa penjajah besar di Indo-China, dan antara cara ataupun antara negotiation perundingan yang membuatkan Siam dan Thailand tak pernah dijajah secara formal adalah disebabkan perjanjian-perjanjian inilah, Franco-Siamese Treaty dan sebagainya, yang menyebabkan beberapa pertikaian yang wujud sampai ke hari ini. Dan kuil yang KJ bangkitkan itu, kalau saya sebut betul, Preah Vihear, itu yang di sebelah Kemboja. Tapi saya cek ada juga kuil-kuil yang juga di dalam kawasan pertikaian di belah Thailand. So kedua-dua pihak mempunyai sebab dalam minda mereka untuk tak puas hati. Kedua, macam KJ sebut tadi, bagaimana benda-benda besar yang membawa pada korbannya nyawa, perang, konflik, kadang-kala dia turun menjurus kepada pertikaian personality, pertikaian individu. Dan dalam kes ini, I guess whatever problems antara Hun Sen dan juga Thaksin dan juga keluarga masing-masing membawa kepada situasi yang seperti ini. So antara soalan yang tapi sebelum tu Syarul, just satu lagi point yang perlu kita take note lah. Tentera Thailand ni dia sangat independent. Dia independent satu, dan dia ada tendensi untuk rampas kuasa politik. So tak boleh tolak kemungkinan bahawa ini berkait juga. Dia nampak peluang. Ya, sebab bila perang berlaku, lagi senang untuk dia ambil alih lah. Sebab baru ni dia punya parti yang rapat dengan tentera ni telah pun kalah dalam pilihan raya. So kita tak boleh tolak, ini spekulasi of course, tapi kita tak boleh tolak kemungkinan bila berlakunya pertempuran dan perang, dia punya condition untuk ataupun keadaan untuk tentera ambil alih politik tu lagi tinggi lah. Saya rasa tu analisa yang adil dan tepat, kerana dalam satu sudut ringkas mungkin orang nampak mahkamah boleh menggantung Perdana Menteri itu sebagai satu benda yang hebat. Kebebasan demokrasi, kebebasan sistem kehakiman demokrasi yang lebih baik dan sebagainya, tetapi sebenarnya tafsirannya lebih nuansa daripada itu, yang tidak lari jauh daripada apa yang KJ sebutkan, iaitu sejarah lama peranan ketenteraan atau peranan tentera, institusi tentera itu sendiri dalam Thailand, yang mengimbangi satu badan yang dipilih ataupun badan yang demokrasi itu diimbangi oleh satu institusi ketenteraan yang sudah tentu, bukannya dipilih. So antara soalan yang berkisar topik ini yang ramai nak tanya adalah apa yang boleh Malaysia buat, apa yang kita buat sebagai pengerusi ASEAN. Jadi hari ini, pada petang hari Isnin yang kita rekod ini, dijadualkan ada wakil daripada kedua-dua kerajaan Kemboja dan Kemboja dan Thailand. Ada laporan yang kata Perdana Menteri sendiri akan datang, Hun Manet, dan juga pemangku Perdana Menteri Thailand yang sedang pangku jawatan sejak Petong Tan digantung. Tak pasti mereka datang ke tidak di Putrajaya. Dan Marco Rubio, Menteri Luar ataupun Setiausaha Negara Amerika Syarikat pun telah sebut bahawa akan ada wakil daripada Amerika Syarikat. Mereka pun nak terlibat, mungkin disebabkan pengaruh China. That's why US wants to be involved lah. Sebab pengaruh China terhadap Cambodia sangat besar.
So ini adalah usaha, walaupun nampak Trump dah disengage daripada kawasan ni, tapi nampak macam Marco Rubio sibuk nak interframe juga on this issue. PM telah pun sebut bahawa dia akan mainkan peranan sebab Malaysia sekarang ni adalah pengerusi ASEAN. So dia memberi asas dan juga local standard lah untuk PM. Tapi PM sekarang hari ni dia ke Jakarta kalau tak silap saya. Dan kenyataan yang menarik daripada Menteri Luar kita, Mak Hassan, semalam, dia putih daripada Reuters, they have full confidence in Malaysia and ask me to be a mediator. Ini daripada Mak Hassan. Ask me to be a mediator, Muhammad said, adding he had talked with his Cambodian and Thai counterparts and they agreed no other country should be involved in the issue. So... Power lah, Malaysia ni power. Yeah, well, ask me. Although, I guess curiously, kalau yang jumpa adalah PM dan PM, and the mediator is not the third country's PM. Yeah. Macam... But they asked him, so... I guess, yeah. Special. Well, who are we? But on a serious point, bila... Kalau tak silap, saya pernah berlaku pertikaian dulu and Indonesia was the chair of ASEAN and they had played a role before. So between these two countries or I somebody think so. Bukan, maknanya apa yang saya nak sampaikan adalah bukan semua pengerusi ASEAN boleh mainkan peranan ni. Dia kena ada negara of a certain standing, of a certain clout lah. Saya imagine a situation, Malaysia dan Indonesia ada pertikaian. Ada pertikaian. Lau jadi I was just about to say that, you know. I mean, well-meaning, yes. Tapi adakah dia mempunyai clout untuk, you know, with all due respect lah, with all due respect, kita respect semua negara ASEAN, tetapi dia kena ada a certain clout lah. So, mungkin Malaysia dilihat dan PM especially dilihat sebagai seorang yang mempunyai gravitas dan juga credibility untuk mainkan peranan. Because at first I was told Thailand macam tak nak, dia nak settlekan benda ni bilateral. Dia tak nak pihak ketiga sangat. Dia kata kenapa pula nak kena rujuk kepada Malaysia, but I think they realise that memang tak boleh bilateral sebab dah escalate banyak sangat, so they need a third neutral country lah untuk at least adakan meeting dan sebagainya. Saya tengah baca apa yang KJ kata mungkin berlaku. Indonesia played a pivotal role in mediating the Bangsamoro conflict in the Philippines. That was the 1990s. Tapi tak pasti after that. I read somewhere yang dia ada dengan Cambodia dengan waktu Thailand. Jokowi jadi masa pengurusi ASEAN lah, a few years ago. We'll check later. Maybe. So kita harap yang terbaik. Malaysia ada peranan dan kita tengok macam mana akan mencapai kejahatan senjata lah. Begitu. Okay, I want to take the second question, KJ. Yeah, sure. Soalan kedua, menarik. Jimmy 11. Adakah parti bercorak sosialis kiri akan berjaya di Malaysia? Ni menarik lah soalan ni sebab kita jarang cakap tentang ideologi politik. So sosialisme ataupun sosialis ni adalah fahaman politik, macam mana nak explain kalau kita ambil nota kita, yang menuntut agihan kekayaan yang saksama kepada semua rakyat. Dia banyak kepada socio-economic justice lah, kan. I think it's fair to say that kalau socialism ni, dia tak adalah sampai nak menjamin keberhasilan yang sama, equal outcome, to more communism or Marxism, Marxist, tetapi dia lebih daripada equality of opportunities lah. Dia akan correct the outcomes in a way that tries to make it fairer. Kalau centrist ni dia lebih kepada equality of opportunities, and then you hope for the best lah. Tetapi kalau socialism ni dia akan campur tangan dalam keberhasilan, equality of the outcomes, and to make sure it's even more balanced, but not equal, I think. Is that fair? I think that's a fair way to put it. Untuk yang kurang familiar, dia ada konsep equality of outcome yang KJ sebut tu, ialah semua sama lah. Semua hasilnya semua kena sama. Outcome dia semua kena sama.
untuk bagi contoh ekstrim lah, contoh buku teks yang ekstrim, maknanya kekayaan ni patutnya disamaratakan semua. Tak kisah you pandai ke, you anak orang kaya ke, you anak orang miskin ke, you tak pandai ke, the outcome has to be the same. Jadi peranan kerajaan yang ada ideologi macam ni, kalau ikut buku teks, adalah dia kena campur tangan sampai hasil itu saksama. Equality of opportunity, lebih kepada kita pastikan peluang yang saksama kepada semua, kemudian pandai-pandai masing-masing menggunakan bakat yang ada ataupun apa saja kelebihan yang ada untuk naik dan turun mengikut merit lah. Dan mungkin bagi sosialis dia lebih kepada yang pertama, tapi tak sampai yang dia ekstrim. Dia bukanlah sampai Marxist utopia lah, mana tak ada kelas, semua sama. Betul. Jadi bagi saya asasnya adalah the heart of this discussion. Biasanya bila kita imbau balik zaman universiti, bila kita fikir pasal benda-benda macam ni dengan lebih theoretical, ialah apa peranan individu itu sendirilah, apa tanggungjawab individu itu sendiri. Bagi mereka yang lebih sayap kanan ataupun sayap pasaran, pro kapitalis, akan meletakkan banyak kebertanggungjawatan kepada individu itu sendiri. Dan ada kalanya ia disebabkan mereka itu sendiri datang daripada golongan yang kaya. Jadi mereka menampak apa sebabnya kita kena bantu orang lain, sedangkan seolah-olah meletakkan kekayaan dan kejayaan kita ini sebagai tidak adil ataupun not deserved. Pada masa yang sama, kalau kita tengok wira-wira mereka yang sangat pro pasaran seperti Margaret Thatcher, mitosnya berbeza juga, sebab beliau datang daripada latar belakang yang tidak kaya, yang susah, relatively lah working class, or at least petty bourgeois, like sort of butcher's daughter. Dia anak kepada butcher. Dia macam butcher, Bobby butcher. Memotong daging. Bobby sedang buat aksi tangan memotong daging. So seorang yang datang daripada latar belakang yang biasa lah, yang biasa, tetapi dia tidak menjadi wira sayap kiri, dia tidak menjadi wira sosialis, sebab dia rasa pengalaman saya dan keluarga saya membuktikan bahawa kita boleh keluar daripada kepompong ataupun belenggu kebiasaan dan kemiskinan dengan usaha sendiri. Jadi itulah beza secara ringkasnya kalau ikut politik kiri dan kanan, kalau soal ekonomi lah khususnya. Anyway, but coming back to the actual question di Malaysia ni, saya rasa ada dua sebab utama. Pertamanya adalah kerana sistem politik kita tak pernah sangat berdasarkan kepada spektrum kiri barat kanan yang barat ni. Kalau spektrum kiri kanan barat ni, macam saya kata, kiri ni leftist lah, socialist. Macam parti buruh asal di UK. Parti buruh sekarang ni saya rasa dah kanan. Dah semakin ke kanan lah, semakin ke kanan. Semua dah semakin ke kanan. Sehingga di UK saya rasa tak ada lagi dah leftist. Corbyn party lah. Jeremy Corbyn sedang buat parti baru dia ada parti dengan leftist. Zara Sultana. Kalau di Amerika Syarikat, kalau kiri ni, the left is the progressive wing of the Democratic Party lah. AOC, Bernie Sanders, Zohran Madani. Madani ke Mamdani? Mamdani. Dia belum Madani. Dia datang sini dia jadi Zohran Madani. Dia Mamdani ke Madani? Mamdani. Zohran Mamdani ni calon Datuk Bandar New York City. Dan kalau kanan di US adalah MAGA, Republican lah, MAGA Republican. Tapi di Malaysia kita tak pernah ada lah. Dulu kita ada sayap haluan kiri pada tahun 60-an, 50-an, 60-an. Kita masih lagi ada Parti Sosialis Malaysia, PSM sebagai contoh. Mereka ambil posisi yang sangat-sangat ke kiri. Tapi parti mainstream dekat Malaysia, PH, BN, PN semua, ada some parts of their policies yang leftist, ada some parts of their policy yang sangat-sangat capitalist. Dia ambil hodgepodge lah, kan? I mean, we've never really ada politik yang betul-betul mengikut spektrum tersebut. Politik kita maybe lebih kepada kaum, lebih kepada agama. I think itu yang menjadi hallmark politik kita, berbeza dengan di barat. Kaum, agama dan mungkin kemampuan pentadbiran lah.
So adakah anda menjadi pentadbir yang baik, yang telus dan sebagainya, yang bukan sangat berasaskan spektrum yang kita sebut tadi? You know, Syaril, this question since 2018 kita telah melalui pelbagai perubahan kerajaan. But would you agree to say that economic policy yang menyentuh soal ini lebih kurang sama? So broadly saya rasa tak banyak departure. Broadly I agree, dan mungkin melanjutkan analisa KJ itu, semua parti yang besar kat Malaysia ni dia tak pernah menolak pasaran, dia tak menolak market, dia tak menolak asas capitalism itu sendiri. Ada degrees of ni lah. Ada degrees of intervention, yes. But nobody is anti market, betul. right? Tak ada siapa yang gunakan hujah itu sangat lah. Yang besar adalah tu on the fringes. Jadi bagi saya soalan asal adakah yang bercorak sosialis kiri itu boleh berjaya di Malaysia, selagi ia satu parti yang bukan anti business, bukan anti pasaran, tapi lebih pada pro pekerja, pro peluang, dan saya rasa flavor kiri itu masih boleh berjaya. Rangkanya mungkin boleh tawarkan sistem kebajikan yang moden, gaji progresif, jaga penjagaan kanak-kanak, pengangkutan awam, kesihatan mental, the progressive sort of spending, menaikkan belanja fiskal yang progresif, di mana ada subsidi bersasar, perangi ketirisan, cukai yang lebih adil. Benda-benda yang PMX cakap belum tentu buat, tapi yang dia cakap itu semua ada sentuhan kiri lah. That's the most left yang Malaysia boleh pergi. Boleh pergilah. And even then, we can argue whether he's actually doing it. Setakat ini cukai yang cukai mahakaya, wealth taxes tak buat. Perangi ketirisan, okay, we can talk more broadly another time. Subsidi bersasar kita masih lagi bahas how bersasar is it going to be. Kita baru saja melalui pengumuman bahawa harga petrol akan turun, bukannya naik. Tapi dalam sosialis punya imagination, subsidi ni takkan bersasar, subsidi ni kekal. Kan? Yeah, but but the traditional socialist takkan setuju kot you bagi 100 pada semua orang. Ya, bukan 100 kepada semua orang, tapi macam RON 95 dia kekal supaya not to everyone. So macam KJ cakap sendiri last week kan, subsidies for petrol will inherently be regressive, sebab orang kaya akan macam Labour punya winter fuel allowance yang asal was not means tested. So that will argue that pendirian asal sosialis adalah untuk bagi kepada semua. Maybe it was only sebab revolt tu dia means test dia punya winter fuel allowance. But I guess my understand the core part of socialism is mementingkan one class, because it's class politics kan. Correct. Dalam socialist tu sendiri is about class, not about race, not about religion, it's class. So class itself means that tapi saya nampak ada market yang semakin membesar lah di Malaysia. Kalau kita tengok pada perbualan politik, terutamanya orang muda sekarang ni, dia cuba bangkitkan this class warfare lah. Seolah-olah yang kelas pemerintah politik, sama ada daripada PH, PN, BN ni semua tak adalah mewakili, tidak mewakili mereka. Perlu digantung, perlu diganti dengan satu alternatif yang diganti. So maybe tetapi mungkin salah satu lagi point yang saya nak tambah adalah sejarah leftist ni, walaupun tidak adil, dikaitkan dengan PKM, Parti Komunis Melaya. So walaupun sangat berbeza, tetapi dalam pemikiran setengah orang of a certain generation, leftist ni kumpulan ni lah. You're right, I think that's that. Dan tapi analisa asal KJ yang tadi tu yang saya paling nak cakap lebih, sebab dalam ketidakpuasan hati terhadap establishment, sama ada establishment, dan benda ni akan menjadi lebih serius sekarang sebab semua parti sudah pernah menjadi kerajaan. Bila semua parti sudah menjadi kerajaan, maka tidak ada lagi wira yang boleh digantungkan harapan itu jika anda adalah seorang yang kecewa dengan semua parti. So memang ada faktor ataupun ada sebab untuk kita fikirkan dalam masa yang akan datang ni. Dan macam KJ kata, you can already see it now. Isu bagaimana kita perlu ada satu parti ataupun satu gerakan politik yang lebih genuine, yang lebih mencerminkan realiti di bawah. Semua itu ada sentuhan kelas ekonomi, dan penolakan kepada kelas yang memerintah tu, the establishment class.
boleh pergi dengan pelbagai cara. Dia boleh jadi dengan pelbagai cara. Kita mungkin borak dalam 5 minit ini berasaskan spektrum ekonomi seperti ini je. Tapi penolakan the establishment can also take other more problematic ways, okay, ataupun cara yang lain lah, yang lebih serius ataupun lebih menakutkan daripada hanya perubahan spektrum politik. Boleh contohnya tidak jauh daripada apa yang berlaku di Amerika Syarikat. Gerakan MAGA itu sendiri in some ways is a reaction. Dia memang penolakan kepada status quo lah. Status quo. Betul. Tapi dia tidak pergi kepada politik yang sayap kiri. Dia pergi kepada a different kind of right wing politik, sayap kanan. Betul. Yang bukan hanya menyalahkan establishment tapi juga melihat imigran sebagai masalah, melihat mereka yang bukan kaum tertentu ataupun warna kulit tertentu sebagai masalah, yang melihat bahawa globalisasi dan kerjasama antarabangsa itu yang menjadi masalah, yang patutnya kita utamakan adalah orang sendiri, tempat sendiri, wilayah sendiri, negara sendiri. So it's not necessarily going to be about this spectrum. It can go to a different dimensi altogether yang membawa masalah sendiri. The last thing to say about this question KJ lah, kalau satu parti kiri nak berjaya ataupun ada flavor kiri, juga perlu pastikan ada cara untuk berkait dengan kaum dan agama. I guess that's where kita kena realise dalam Malaysia ni, kalau hanya bercakap tentang soal ekonomi, the politics of it susah untuk menang. Although mungkin saya secara peribadi would prefer it to be that way, but just as an analysis, you have to find somebody yang boleh cakap tentang isu kaum dan agama. Jadi message kelas itu perlu bertemu dengan reality identity dalam Malaysia, at least the way politics is done. Dan juga storytelling. Perlu ada storytelling yang ampuh, boleh menceritakan naratif kenapa dasar-dasar kiri ni boleh menjadi yang lebih baik untuk Malaysia. Perlu ada imajinasi untuk menceritakan dengan cara yang boleh meyakinkan orang. Sebab itu dalam satu sudut saya kecewa sedikit dengan apa yang berlaku minggu lepas. Sebab if our best storyteller Anwar Ibrahim in the end reverted to the same thing, then apa harapan untuk politik progresif kiri? Satu lagi mungkin last comment terakhir saya berkenaan dengan politik sayap kiri ni adalah sejauh mana ke kiri. Sebab kalau kita ambil beberapa isu yang nak diperjuangkan oleh seorang yang berpendirian kiri ni, sebagai contoh jurang kekayaan yang lebar antara kelas elit dengan marhain. So dia akan mencadangkan beberapa langkah lah, pencukaian sebagai contoh, ataupun dia akan cadang undang-undang, peraturan yang boleh menentukan nisbah yang lebih adil yang dibayar dari segi gaji. Sebab ada beberapa negara yang mungkin ada undang-undang dan peraturan yang memastikan bahawa gaji majikan ataupun gaji seorang C-suite dengan pekerja biasa itu tidaklah terlalu tinggi. So how far do you go? I mean, where do you draw the line? Adakah ia satu intervensi yang dibuat, satu tekanan yang dibuat melalui mungkin majlis gaji kebangsaan? So the question is, how far left do you go? Dan itu perlu diimbang. Saya sentiasa berpandangan bahawa orang yang ada pendirian yang kuat berkenaan dengan socio-economic justice ni, dia memang secara semula jadi lebih ke kiri. But however well-meaning they are to the left, pandangan dia akan berubah bila dia pergi ke Kementerian Kewangan dan dia berdepan dengan the reality of the fiscal situation, because you have to make a lot of difficult choices there. Tidak menaikkan cukai sebagai contoh sampai ke tahap di mana ia boleh melembabkan ekonomi. So these are the realities of socialists lah. I mean, I'd like to think that at heart we are both slightly on the left of centre. Tapi and this is not a cop out, but we also are familiar dengan the fiscal constraints that we are facing. To reflect personally, there's a saying, ada kata-kata bahawa
sesiapa yang muda dulu akan biasanya sayap kiri. Of course. Kemudian semakin anda berumur, semakin anda ke arah ke kanan. Dan saya reflect sama ada itu benar bagi saya. Sebab sewaktu muda dan waktu mungkin KJ mula kenal saya rasa KJ pun tahu I was quite left instinctively lah nak kata saya. Sangat-sangat kiri pun tak adalah nak buat mitos tersebut, tapi I was already definitely left of center. Sangat skeptical tentang kapitalism dan sebagainya. Dan semakin saya berumur, adakah saya bergerak ke kanan? Saya rasa in some ways yes and some ways no KJ. Some ways I've gone more left. Dan dalam konteks di mana saya mungkin lebih moderate, ialah I started to see the value of the market. Pasaran itu sendiri sebagai bukan mungkin, saya percaya bahawa pasaran itu sendiri ada solusinya dalam pasaran. So bagaimana kita boleh bergantung harap ataupun engineer the market towards solving some of the problems. Oh, now you sound like a libertarian. No, definitely not libertarian. Saya sangat-sangat tak suka libertarian. Dan maksud That's saya what libertarians say. Markets can solve everything. No, not in that way. That's why I say engineer the market in a certain way. Jadi saya nak letakkan sedikit pengharapan bahawa dengan situasi tertentu, pasaran itu memberikan insentif kepada kelompok individu untuk menghasilkan keberhasilan yang kita nak, yang adil dan sebagainya. So in that way I guess I've become a bit more establishment in terms of working with the market. Tapi dalam sudut yang lain, dari segi lebih ke kiri, mungkin dalam soal identity, tak sangat dalam soal ekonomi yang lebih, tapi dia lebih kepada social solidarity. Social solidarity in some ways. Sangat skeptical tentang identity yang terlalu rigid. Kita kena nationalist. I think siapa yang dengar saya dalam KS pun boleh, kalau saya tak pernah artikulasi pun boleh agak yang I'm not that comfortable with absolute rigid identities. Sama ada soal kaum, nasionalisme dan sebagainya. I'm a bit more tak adalah sampai humanist, tapi ada instinct towards that, right? Kemanusiaan yang lebih sejagat. And lastly KJ, sebab I think you raise a good point, bila masuk saja kerajaan ataupun terbabit dalam establishment dan lihat soal fiskal dan sebagainya, kita mungkin tidak akan kiri sangat. I guess my only counter to that ialah that is true selagi anda tidak mahu mengubah sistem ekonomi itu sendiri ataupun sistem fiskal itu sendiri. Jika anda adalah lebih kepada mahu entertain kaedah-kaedah lain, misalnya questioning why can't we take more debt, why can't we bukanlah sampai Wang Faisal print money, tapi why can't you take that different kind of approach selain daripada hanya tax and spend, tapi you will still come up against the logic of the markets. That one, I mean, whether we like it or not, sama ada kita suka ataupun tidak, the markets will punish you. Yeah. You know, and that's the problem, rather than the thing itself. So I mean, saya sentiasa tanya soalan ni kepada diri saya. Mungkin satu hari nanti saya ada di situ, tak tahulah. If I'm there, will I do these things? Will you do these radical things? Radical things, like really mengubah struktur percukaian kita. Will I have the courage to do so? Adakah ia akan ada implikasi kepada competitiveness, entrepreneurship of the country? You know, the usual arguments that capitalists will say lah. This will kill the economy, semuanya. Adakah saya akan ada keberanian untuk memastikan bahawa, for instance, public healthcare dapat 5% within 1 or 2 years? Knowing what you'll have to do, what hutang you have to take, and hutang or just close down kementerian, you know, I mean, political decisions, cut spending, you know, kata daripada 25 kementerian ataupun kita collapse jadi 15 kementerian. These are real questions you have to ask. Kalau tak you on the same trajectory lah. You just kita just buat perubahan sikit, tinkering dekat other sides, you know. So these are the big questions. You are a reformer KJ, you're not a tinkerer. I'll be there when you get there. I'll be around to whisper this stuff. Okay. Mungkin kita break kejap. Kita rehat sekejap. Kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 5 Kena Soal. Soalan seterusnya daripada Afiq X Afiq. Where was the turning point for Malaysia from Asian Tiger to now? Dan ini juga berkait dengan beberapa soalan yang sewaktu dengannya. Mat Firdaus Amin, what economic direction our country can have for more job opportunities and less brain drain.
Naufal M. Hisham, how can Malaysia attract high value investments without relying too much on cheap labour? Dua soalan yang kedua tu saya rasa berkait dengan soalan asal. Apa yang menyebabkan Malaysia daripada Asian tiger, harimau Asia to now, dan implikasi Afiq adalah now tu tak berapa tiger lah. But technically, we were never one. Yeah, I mean, we were Asian cub. Yeah, cub. Anak harimau kan. Yeah, Asian tiger tu Taiwan, Korea Selatan, Hong Kong, maybe Singapore. We're not an Asian tiger lah. Yeah, we were second tier tiger lah. But still, I guess waktu itu KDNK bertumbuh mungkin in some cases double digits or close to double digits. Lebih kurang 8% per year lah. Tapi dia akan plateau lah. Kita akan sampai tahap plateau. Correct. Then after the financial crisis, kita tak berjaya untuk sampai ke tahap yang sama. I think that's exactly it. Mungkin cara saya akan tackle soalan ni lah mengatakan bahawa ia banyak bermula selepas krisis kewangan Asia 97-98. Di mana bagi mereka yang ingat itu adalah krisis yang paling serius Malaysia hadapi dan Asia hadapi dalam jangka hayat saya. Walaupun COVID sangat drastik, tetapi 97-98 I remember my friends' parents hilang kerja begitu saja, retrenchment yang sangat meluas and people were really down lah, dan banyak nilai bukan hanya bursa tapi nilai kekayaan ramai individu dan kelompok dan syarikat memang turun dan tak pernah recover for some of those groups. So mungkin pada pandangan saya kita berjaya stabilkan ekonomi selepas itu. Tetapi kita stabilkan dengan cara yang kita terikat kepada kos rendah, model kos rendah. So we became nombor satu, kita ketagih kepada tenaga kerja yang murah, bukan hanya pekerja migran tetapi kita sendiri, struktur ekonomi kita sendiri banyak berkisar kepada tenaga kerja yang murah. Syarikat pun bersaing ikut harga, dia bukan bersaing ikut otomasi ataupun R&D. Dalam industri E&E, electrical electronics, yang mana kita sangat bangga sekarang di Penang, di Kulim dan sebagainya. Secara sejarahnya sekarang mungkin mula berubah, tapi sejarahnya kita kuat pada back end pemasangan, bukannya reka chip ataupun package yang canggih. Kedua yang saya lihat selepas 97-98, kita terus melindung pemain-pemain yang lama, dan kita tidak mengutamakan persaingan, sama ada dalam soal perolehan kerajaan, dan kerajaan memilih pemenang. You pick winners instead of just picking industries. Ini berkait sudah tentu dengan kronisme, nepotisme dan sebagainya secara umumnya, tapi secara keseluruhan kita tak sangat memfokuskan kepada meluaskan rantaian bekalan supaya PKS dan juga lebih ramai lagi yang terkait dengan syarikat-syarikat besar, sama ada syarikat besar tempatan ataupun syarikat besar antarabangsa terutamanya. So the vendor development was a bit cetek. The connection in terms of supply chain untuk menambahkan apa yang kita sekarang minta ataupun cakap tentang kompleksiti ekonomi, kerumitan ekonomi, tidak berlaku selepas 97-98. A lot of it because we were, I think, comfortable in protecting incumbents. Ketiga ialah kita mementingkan persijilan bukan kemahiran. I think we focus a lot on just chasing degrees and certificates for the last 20 years. Bukan betul-betul fokus kepada TVET yang mendalam, kepakaran R&D, laluan bakat kita, our talent pool tu semua pergi kepada kerja yang dan tugasan dapat kerja dan bukannya kerja yang rumit, yang kompleks. Fourth KJ is kita, saya rasa, ini berkait dengan kita punya sayap kiri tadi. I think sometimes kita takut untuk ambil risiko politik lah. So we became a country yang mahu memastikan kita komprehensif. Semua pihak terjaga, semua pihak ada something. And itu baik, tetapi pada masa yang sama tidak ada kesungguhan untuk mencari dan membuat keputusan yang susah untuk mewujudkan juara-juara tertentu. So let's say in education, where is our world class university yang sangat-sangat world class? Dan untuk mewujudkan world class university itu, mungkin ada satu ketika dahulu kita perlu melebihkan sumber, resources dan perhatian kepada satu atau dua universiti. Tapi secara politiknya susah untuk buat begitu sebab kita kena dilihat adil kepada semua. So that's one small example. Boleh bayangkan contoh yang serupa untuk banyak benda lain dalam Malaysia ni,
we don't have this culture of excellence yang mana kita tolak tepi 70%, but the 30% is where we really focus, right? So the politics doesn't allow for that. And lastly, kelima bagi saya ialah sejak 97-98 kita menjadi mangsa ataupun kita selesa dengan beberapa benda yang kelebihan asas negara kita ada, commodity prices. So kita tidak ada insentif sangatlah untuk melabur dalam inovasi dan nilai tambah, because busuk-busuk you have palm oil, you have oil, gas, kita ada kitaran hartanah yang akan naik, so people feel okay. So there isn't really a push to do the difficult decisions. Itu sebabnya saya rasa kita daripada Asian Cup we settle on this middle income plateau. Ya, Syaril dah bagi sebab-sebab structural, struktur yang menyebabkan kita berada dalam keadaan kita pada hari ini. Saya mungkin bagi ini bukan point untuk menafikan kelemahan struktur yang disebutkan tadi, tetapi ini mungkin poin-poin yang boleh menambah sedikit kepada kenapa kita berada dalam keadaan pada hari ini. One, I think apa yang telah pun kita buat respon kepada krisis kewangan Asia pada tahun 1997 iaitu capital controls. Okay, kita boleh argue sama ada itu telah pun membantu kita ataupun tidak, tetapi perkara yang tak boleh kita nafikan adalah bahawa that was satu tindakan yang telah pun menyebabkan, sekali lagi, pasaran, the markets lost confidence in Malaysia lah. The moment you peg the ringgit at 380 dan ada kawalan modal, it took many years untuk pelabur-pelabur asing, terutamanya pelabur dalam bidang pasaran modal, untuk ada keyakinan kepada Malaysia, because that's the biggest red flag for them lah, bila dia tak boleh keluarkan dia punya modal dengan mudah. Imagine for asset allocators, that's the worst thing. So before that, sebelum itu, bursa Malaysia antara bursa saham yang terbesar di Asia, ex-Japan. You know, after Hang Seng, I think it was bursa on some years. Some years after capital controls, that was it. You know, kita dah off the radar screen. You know, Malaysia dah ada this red flag. Again, kita boleh argue sama ada berkesan ataupun tidak what Tun Mahathir did then. But the fact of the matter is that it resulted in this permanent black mark lah kepada Malaysia. Kalau Malaysia boleh buat sekali, dia mungkin dah ada dalam dia punya artillery, dia boleh buat sekali lagi. So that was one. Secondly, dan you know, we have to say it lah, 1MDB. 1MDB, you mentioned the structural, saya sebut tentang certain Malaysia events sebagai negara yang mana asset allocator melihat Malaysia ni tempat yang bagus untuk kita melabur, sama ada pelaburan pasaran modal ataupun pelaburan FDI. 1MDB was the other one lah. Kita tak boleh deny bahawa itu juga adalah satu titik hitam bagi kita yang menyebabkan Malaysia ni mempunyai risiko reputational risk to put the money in Malaysia. The other thing is, you know, similar to apa yang saya sebutkan ini adalah tahun 2018 lah, walaupun 1MDB titik hitam 2018 bila BN jatuh, again sebab ketidaktentuan politik 2 tahun lepas tu Sheraton move, so all the political instability sekali lagi meningkatkan the risk premium risiko Malaysia sebagai destinasi pelaburan. So point structural yang saya bangkitkan itu kena dibaca sekali dengan poin-poin yang saya sebutkan itu, insiden-insiden yang menyebabkan Malaysia ni tidak lagi menjadi pilihan utama pasaran antarabangsa sebab dia dah ada tanda-tanda hitam. Ni capital controls, 1MDB, 2018 political instability, policy instability sebab banyak benda berubah, masa Guan Eng jadi Menteri Kewangan, GST tiba-tiba jadi SST. I mean, these are things that trap you also, sebab orang tak minat dengan Malaysia. Dan baca itu sekali juga dengan dalam tempoh semenjak hujung 90-an sehingga sekarang. Kalau sebelum 90-an kita tak banyak pesaing di rantau ni, tetapi dia kena baca sekali dengan selepas itu kemunculan Vietnam, kemunculan Philippines, kemunculan Indonesia sebagai negara yang lebih terbuka, negara yang ada polisi yang lebih liberal dan fleksibel kepada pelabur-pelabur asing.
Semua itulah yang menyebabkan kita, your structural points, these points that I mentioned yang menjadi red flags ataupun titik hitam ni, dan juga negara-negara jiran kita yang semakin terbuka. So kita harap bahawa siapa saja yang jadi kerajaan dan pemerintah boleh reflect secara sangat mendalam apakah faktor-faktor yang mereka percaya menjadi penyumbang kepada keadaan sekarang, dan boleh buat intervensi yang betul untuk perbetulkan keadaan. Sebab kalau tidak ada teori, tidak ada your own view about why we are where we are, then anda akan terus dengan trajectory yang sama, and we will also be this sort of okay country economically yang tak mencapai potensinya. I think that's the frustration you and I have, that the potential is huge but we are just not reaching it. Cuma mungkin last point cara tentang benda ni, kalau kita dah sebut why, kita dah bagi diagnosa kenapa kita berada pada keadaan hari ni, saya percaya, dan kita dah banyak sentuh pada dalam kena soal dan juga dalam keluar sekejap, pemacu utama kepada ekonomi kita untuk beberapa tahun akan datang mesti berasaskan kepada kecerdasan buatan, AI. Dan saya tak nampak bahawa AI is embedded into our national development plans. Kita tengoklah rancangan Malaysia ke-13 ni sama ada ke tidak, but you know, we are moving at warp speed right now for AI, dan I don't see it there. No, completely agree on that. Kita dah sentuh, I'm sure we'll touch again in the future. Yep. You want to take the next question, KJ? Ya, ini sebab susulan daripada Perhimpunan Turun Anwar lah. So I guess you and I both wrong. Kita ucapkan tahniah lah pada 25,000 pada, 20, 25, 15. I don't know. Bobby, what do you think, Bobby? 30k lah, Bobby. Bobby is the most. I think kita ambil dia punya, sebab itu starting line untuk Stand Chart Marathon kan. So I think it was 30 lah. I think maybe fair 30 plus lah. Yeah, from 30 that photo. plus lah. Kalau tak, yalah, di penyokong Madani akan kata tak sampai pun 100,000, tak sampai 200,000, but saya rasa 30,000 is not the number to scoff at. No, jangan itu apa yang kita buat dululah. Masa kita dalam kerajaan kan, 10,000 aja, 20,000 aja. Sebab kita tak buat. I mean, you know, rakan-rakan kita buat. So agak ramai. Agak ramai. Dan yang juga ketara adalah it was a Malay crowd lah. So market yang nak tolak PM ni adalah very Malay pass market for now. Tapi jangan nasihat saya kepada mereka-mereka yang ada dalam pemerintahan, jangan pandang rendah lah pada crowd ni. I mean decent size crowd. Anyway, dia membawa kepada soalan, dan soalan ni kita terima banyak soalan. Kalau bukan PMX, siapa yang paling layak jadi Perdana Menteri? Pendapat KS tentang rakyat tidak tahu siapa pengganti PMX yang sesuai, siapakah calon yang layak untuk ganti tempat PMX. PN leader who can be next PM. Apa pendapat KS tentang next PM? Buat masa ni siapakah calon PM terbaik? Selain if Anwar is down, who's the best successor? Mike, Rifhan Adam, Saudagar Jepun, Memory Card, Arif Lutfi, semua tanya soalan yang sama lah. Who do you think can replace Anwar Ibrahim? So soalan ni datang sebab tema perhimpunan tu adalah turun Anwar. So kalau logik dia, kalau Anwar turun, siapa naik? KJ nampak tak video yang sedikit viral tu? Bila dia orang tanya, I think this is Madani punya media lah. One of the better videos that dia tanya peserta perhimpunan dan tidak ada jawapan yang meyakinkan. Ada satu nama yang tak wujud pun, yang orang tak kenal, Safwan. Safwan lepas tu dia fikir-fikir, bukan Safwan, Afnan. Lepas tu dia I kenal Safwan. Dia kawan daripada Rembau. Safwan. Okay, dia layak. Okay. Afnan kemudian Terengganu, dan tak pastilah siapa yang dimaksudkan, tapi dia cuba mentertawakan peserta, which I think mungkin dari segi troll video tu ada nilai. Tapi juga menyentuh apa yang KJ sebut lah, iaitu tidak jelas siapakah alternatif yang mereka kehadapankan. PN pun dia tak sebut siapa dia nak kan. Tengok ada banner Hamzah for PM, tapi sesama PN pun dia tak cakap siapa.
Saya rasa point PN ni bukan sangat siapa, tapi turun dulu. dia nak turunkan PMX. Siapa ni kemudian dia akan bincang lah. Tapi fair point, orang kata kalau bukan Datuk Seri Anwar Ibrahim siapa? So bagi PN lebih baik jelas siapakah calon Perdana Menteri anda. Bagi PH pula tak tahulah, sebab saya nampak tak ada succession plan. Semua cakap tentang penggal kedua untuk PMX. So, tapi Syaril, adakah obsesi kita terhadap menamakan seorang individu tu benda yang konstruktif dalam politik? Saya dalam dua minda lah into mind. Sebab dalam satu sudut saya faham kat Malaysia ni kita masih dalam sedikit pseudo-feudal. Kita masih lagi melihat bahawa Perdana Menteri ataupun pemimpin nombor satu itu ialah satu faktor yang sangat penting. Dan of course itu betul. Saya tak boleh nafikan siapa yang jadi PM akan mencorak pentadbiran dia, siapa yang menjadi PM akan mencorak kerajaan dan sebagainya. Dan kita boleh lihat itu yang berlaku bagi Perdana Menteri yang paling aktif, yang orang ingat dan sebagainya, mereka yang mencorak. Jadi bila ditanya siapakah alternatif kepada yang sedia ada, itu menyentuh pemikiran sebegitu. Pada masa yang sama, bukan hanya apa yang KJ bangkitkan, obsesi tentang menamakan, tetapi obsesi kita untuk diselamatkan oleh seorang individu. Dan itu yang mungkin yang saya nak sentuh. Sebab sampai bila kita nak obses bahawa Malaysia ni akan diselamatkan oleh seorang manusia. Sedangkan mungkin lebih konstruktif kita fikir kenapa semua manusia yang dikatakan hebat bila mencapai satu posisi tak jadi hebat sangat. Dan mungkin itu lebih menyentuh kepada sistem itu sendiri. Apa yang kita perlu rombak dalam sistem politik kita, dalam sistem kepartian kita, supaya bukan kita bergantung harap kepada satu hero yang datang daripada mana-mana, tetapi dia datang hasil daripada sistem yang lebih konstruktif. Saya bagi satu contoh lagi je dalam politik kepartian, dan ini refleksi pengalaman saya sendiri, refleksi pengalaman KJ barangkali, dan harapan bahawa bila kalau KJ balik ke politik satu hari nanti pun akan boleh memerangi sindrom ini. Iaitu bila anda masuk kepada satu sistem dan satu membership parti, anda tidak boleh menyinar terlalu lain ataupun menyala terlalu berbeza daripada the majority. Dan disebabkan itu, kita dah ada budaya bila capai satu jawatan atau duduk dalam satu posisi, keberanian untuk membuat benda yang radikal itu akan ditekan disebabkan the need to fit in, untuk dipastikan tidak terlalu jauh daripada majoriti keahlian sesuatu organisasi itu. Mungkin itu yang perlu kita fikirkan, bagaimana memudahkan mereka yang mempunyai suara yang berbeza, yang reformis, yang radikal, untuk juga menyinar berasaskan radikalisme itu, dan bukannya terpaksa temper the radicalism ataupun the reformis ataupun the difference, the maverickness, just to fit into a broader organisation. Dan mungkin itu yang perlu kita bincangkan, what's the structural changes, dan bukannya mengharapkan satu hero akan muncul daripada sistem yang kita tak ubah. Ya, tadi kita cakap tentang AI. Jadi saya tanya ChatGPT, who are siapa? Future candidates for Malaysian Prime Minister. Mungkin saya nak baca. Okay, 3 nama yang wujud leading prospects. Dan satu ini datang daripada akaun ChatGPT KJ sendiri. So mungkin ada bias sebab saya belum check saya punya. The leading prospects are Rafizi Ramli, Kari Jamaluddin dan Azmin Ali. ChatGPT cakap. So ni fakta lah. This is AI facts. AI. Rafizi Ramli, PKR figure known for reformist credentials. Kari Jamaluddin, former UMNO Youth Chief Health Minister, now influential through media and public engagement. Azmin Ali, seasoned veteran. Tapi ada notable figures pun nak sebut juga. Ahmad Zahid Hamidi. Maybe. Because he's current president of UMNO. Muhyiddin Yassin dan Hamzah Zainuddin, ini adalah 2 pemimpin besar dalam Perikatan Nasional. Dia kalau ChatGPT punya account tu dia ada bias? Tak tahu, nanti saya boleh prompt yang sama, see what comes out. I think the next question adalah how does Kari Jamaluddin become the Prime Minister? That's what you want to know. Then use the O3 model, dia lebih ada reasoning, dia boleh tell you step by step what you need to do, what you need to say. Ya. Okay lah. Kita move on. Mungkin soalan terakhir, dah sejam dah. Jimmy juga, KS Singapore Tour, here we go soon.
Is it still on? I don't know if we can do this. Yeah. If we want to do this. I mean, kita ada buat Anymore. perancangan untuk nak pergi ke nak Beberapa ke negara, ya. perantauan juga. Macam Australia, belum tentu tarikh lagi kan. Belum tarikh lagi Australia, kita nak pergi Australia sebab ada permintaan daripada Australia. Tapi yang paling dekat sekali, dan kalau kita tengok kita punya engagement data, yang antara yang paling popular lah kat Singapore. Tapi Syahrir dengan saya ada pengalaman yang tak berapa cantik lah baru ni. Sebab baru ni kita dapat guest tetamu dalam KS, keluar sekejap, Pritam Singh, Ketua Pembangkang Singapore. Dan kita sebenarnya tak sentuh benda ni sejak ia meletup. Bila Pritam Singh tampil di KS, mula-mulanya tak ada isu banyak sangat lah. Tetapi saya rasa dalam seminggu selepas itu, ada satu artikel yang ditulis di, kalau tak silap saya, portal PAP sendiri. Portal PAP ni parti pemerintah Singapura lah, yang mengatakan bahawa, yang I suppose yang menuduh bahawa penampilan Pritam Singh itu seolah-olah campur tangan dalam politik dalaman Singapura. Dia target utama dia Pritam Singh. Kenapa Pritam Singh pergi ke podcast Malaysia untuk cakap pasal Singapura? Dan selepas itu dia kata ini seolah-olah campur tangan dalam politik dalaman Singapura, dan politik sepatutnya berhenti di the water's edge. Maksudnya you jangan cakap pasal politik kita lah. The water's edge dekat Tambak Johor tu, kat sini boleh cakap pasal Malaysia, kat sana boleh cakap pasal Singapore. Which I thought was such a immature take. First of all, I mean, kita di interview oleh Channel News Asia, Straits Times Singapore, tentang politik dalaman Malaysia. In fact, 2 weeks ago, sebab saya visiting fellow dekat Institute Southeast Asian Studies, Singapore think tank, saya dijemput untuk menjadi komentator terhadap satu kajian yang dibuat terhadap UMNO. And that walaupun saya virtual kat sini, tapi that seminar took place in Singapore. So saya tak faham bila dia nak cakap pasal ni politik orang lain, tak apa. Regional Outlook Forum yang dibuat oleh Institute Southeast Asian Studies talks about the politics of every other country. But when it happens to you, bila Pritam datang sini nak cakap pasal Singapore election, tiba-tiba kata foreign interference. I think I mean, I have a lot of friends there, but PAP need to grow up. You need to grow up. Ya, so pandangan saya tidak jauh beza daripada KJ, dan saya sendiri pun ada pengalaman sikit buat forum bercakap tentang politik Malaysia di Singapura atas platform akademik, dan itu juga menjadi barangkali kekuatan sosial Singapura, mempunyai analisa yang meluas tentang negara-negara jiran, negara-negara tetangga, dan barangkali dalam satu momen yang kurang self-aware, mungkin sebahagian daripada establishment, sebahagian kecil barangkali, yang merasakan boleh menggunakan hujah itu dalam menyuarakan ketidakpuasan hati bahawa seorang pemimpin parti pembangkang dapat perform dan menyinar secara keseluruhannya dalam podcast kita. So I think that was just hopefully one small moment yang saya tanya kawan-kawan di Singapura, including mereka yang menjadi penyokong kuat kepada establishment. Most of them didn't see it the way artikel itu menulis. Jadi, to be fair, saya rasa itu bukan the majority view. It's just a particular kind of view. Tapi it's the view of the ruling party, or at least a particular section. I mean, tak ada benda yang tak sanction akan keluar dalam dia punya portal. So, until that particular, I mean, this narrative is corrected, until you stop, PAP stops being juvenile on this issue, I don't think we're going to go to Singapore. And beyond particularly that, KJ, saya rasa je lebih kepada kita pun, kita bila nak buat show ni, kita kena selesa dengan apa yang kita nak cakap. Kita kadang-kadang crack jokes, dan kita pergi UK, kita buat macam tu. Kalau kita pergi ke Indonesia, kita pergi ke Australia, kita akan buat macam tu. Bila kita pergi UK, salah satu daripada content kita adalah to re-examine the colonial past in Malaya that time kan. Imagine kita pergi Singapore, kita re-examine, relitigate anything 1960s. I mean, probably which bukannya kita nak buat pun. Tapi contohnya begitulah. Maknanya di negara tertentu macam UK, kita langsung tak ada awan yang membayangi apa yang boleh kita cakap, yang tak boleh kita cakap kan. Walaupun yang jaga sound semua tu local
It was just local white guy, right? Betul. And he had no problem. Yeah. Di Singapura bukannya kita nak buat begitu, tetapi kalau ada kongkongan ataupun persepsi kongkongan itu, dia tak akan jadi natural. So saya rasa atas sebab itu lebih bagi saya secara peribadi macam mungkin another time lah when things are a bit more different. Tapi mungkin negara-negara lain, kita KJ sebut Australia, Indonesia mungkin tak tahulah. Betul, dia market tak Indonesia. Sebab bila kita pergi ke perantauan ni, macam KJ bagi bayangan, kita tak buat show yang biasa. Kita menyentuh juga hubungan antara Malaysia dan juga negara yang mana kita pergi. Indonesia is also not a good idea. maybe but we won't touch on konfrontasi or whatever. But I think sebab that kita suka apa ceritakan tentang sejarah. You know, that's our live shows. That's our live banyak show. tentang sejarah. Contextualize. Dan we make joke. Of course. Kita kena ringankan sebab ni topik yang berat. Apa yang orang nampak dalam recording keluar sekejap tu, the little banter that KJ and I have, bayangkan dalam live show I think it's 2-3 times more. Banyak 2-3 times more. Sebab kita pun, KJ dan saya pun akan dapat tenaga daripada audience. So we sort of become a bit more candid. Dan itu yang menyeronokkan. So kita harap mungkin pada tarikh yang lain boleh pergi ke Singapura dan juga negara-negara yang tetangga yang lain. Okay, last saya tahu tidak ada dalam soalan mungkin. Tak tahu ada dalam soalan ke tidak. But keadaan di Gaza sangat teruk sekarang. Saya pun tak tahu nak cakap apa sebab tekanan yang diberi oleh masyarakat dunia. Israel dah kata pause. Pause apa? I mean, dengan pause itu dia dah mengaku dia doing something lah. Dia pause supaya dapat bagi ruang untuk apa konvoi kemanusiaan masuk. What more can be done? Itu soalan yang kita sentiasa kena tanya diri sendiri. Tapi kalau ada satu benda positif, apa yang berlaku sekarang ni, dia supposed humanitarian pause, membuktikan benda yang kita dah tahu lama. Kalaulah begitu ramai komuniti antarabangsa membuat tekanan, maka mereka akan fold sikit, at least, right? And sayangnya dah mengambil masa sampai puluhan ribu yang dah terkorban. Barulah Perancis sedia untuk mengiktiraf, Canada sedia untuk mengiktiraf negara Palestin. Sedia untuk mengiktiraf? Belum lagi iktiraf. Kena tunggu bulan 9 juga. Jadi UK kata dia akan tunggu dulu tengok. I mean, Starmer is a complete. Tunggu apa? First of all, background okay lah, tapi why wait until September? Wait now? And then Starmer, why wait and see after France? Just do it. Because of politics, I guess. Because of their own politics. You know, bukannya Starmer berdepan dengan pilihan raya pun sekarang ni. So saya harap kalau ada benda yang baik yang datang daripada benda ni, one of the good things ialah akan ada kesedaran bahawa komuniti antarabangsa ada kuasa, ada pengaruh yang besar. But what it takes is some of these Western countries, this old power, untuk move to the. It's not just the Western countries. Let's call it for what it is. True. The Arab countries, the Timur Tengah countries. You know, you're talking about the Saudis, you're talking about the Emiratis, you're talking about the Egyptians. Itu juga punca masalah kat sini. You know, so saya rasa kita kena biasakan diri untuk bukan hanya call out the West, tapi call out, you know, our brothers and sisters there also lah. Saya daripada awal macam KJ katakan lah, memang tengok diri sendiri dulu. Bukanlah negara Arab ni adalah diri sendiri, tapi kalau kita cakap ada satu sudut dan dimensi agama dan solidariti ummah, patutnya kita tengok kepada ummah kita sendiri. Dan jelas bahawa we have fallen far short. Us as individuals, but also as countries and states, we have fallen far short. Saya bangkitkan benda ni, what more can we do, sebab saya nampak minggu lepas PM ada buat ucapan, he addressed, and that was the first time in quite a while dia cakap pasal benda ni. Mungkin sebab-sebab tertentu saya pun tak pastilah, but I think he should do more. He can do more, and I hope he does more. Sebab bila dia buat benda tu, it had some traction. It had traction. Dan dia menambah kepada the snowball. I mean, like it or not, PM has credibility on the international stage. So I hope he continues to talk. Even if it's just to talk, but he must continue doing it. For sure. Okay, that's all. All right, thank you. Terima kasih.